Puan Miza, Puan Zalina atau Puan Amani. Eh? Okey. Sekarang ni, anda dah dapat markah. So, macam mana nak buat? Anda boleh kira secara manual. Anda boleh gunakan kalkulator dan kira. Satu, campur satu. Dua, dua, campur satu. Tiga, tiga, campur kosong. Tiga, ampur satu lagi. Berapa? Macam itulah. Ataupun anda boleh menggunakan komputer untuk diajar bagi pengiraan berkenaan. Oleh demikian, di dalam SPSS kita ada function dinamakan sebagai transform pam transformer asalah ada dua yang biasanya anda akan pakai pertama dinamakan sebagai compute kedua adalah record compute dan record dengar baik-baik compute adalah untuk mengira apa saja benda yang pasal pengiraan variable antara variable dipanggil compute ataupun dipanggil dalam bahasa lain computer faham compute lah kira satu lagi adalah record Berikut ni contoh anda ada kategori. Katakanlah kategori anda adalah umur. Macam ni kan umur. Anda boleh asingkan kategori kepada dua kategori. Bawah 21, lebih 21. Contohlah anda nak buat umur macam tu. Eh. so mari kita cuba satu-satu. Yang pertama saya akan gunakan compute. Okay. Siapa yang boleh follow, follow. Eh. Pertama transform compute. Transform compute. Saya akan kira mark M-A-R-K Mark maknanya markah lah, betul tak? Markah So, markah dia apa? Kan nampak ni? Komputer tanya ni Markah sama dengan numeric expression So, saya ajar komputer lah Mark sama dengan Y1 Campur Y2 Okay, campur Y3 Campur Y4 Campur Y5 campur Y6. <coughs> Faham ya? Kemudian anda boleh tekan OK. Dan anda juga boleh tekan paste. Tapi dalam kes ni, saya tekan paste. Sebab apa saya tekan paste? Dia akan menghasilkan yang dipanggil sebagai toyol. Apa dia? Toyol ni apa? Toyol ni hantu, betul? Nah, dia bukanlah hantu mana pun. Cuma nak bagi tahu kepada anda, Eh, leptospirosis pula, kusta. Maksud saya toyol di sini adalah saya tahu nanti. Apakah markah saya punya kajian ni? Ha, inilah Y1 campur Y2 campur Y3, Y4, Y5, Y6. Dan data saya ini adalah 101. Kalau kawan saya buat analisis ini lagi sekali, dia tambah lagi responden kepada 300. So, saya tak payahlah nak pergi kepada transform, compute, mark, Y1, campur Y2. Tak perlu. Beliau hanya terus highlight dan tekan butang run. Automatically, it's going to be marked by the yes, PIS. Yes. Faham? Ha, so, dah keluarlah tadi kat sini. Tapi untuk anda yang kurang mahir lagi, tidak ada masalah. Selepas anda dah buat, anda boleh tekan O. Okey. Tekan OK terus, dia akan keluar. Bacaan yang sama. Dia akan keluar mark ni. Tak ada problem pun. Saya memang suka simpan sintaks. Sebab sintaks ini biasanya saya akan letak di dalam appendices sebagai bukti. Saya buat sendiri this analysis. Faham? Ha, algoritma dia saya hasilkan secara susunan. Nah, Baik. Kemudian tuan-tuan dan perempuan akan belajar yang nombor dua. Namanya adalah record. Apa dia? So, saya akan recordkan humor. Humor. Kalau tengok di sini, kita ada humor. Humor ada pelbagai umur lah. Okay, so kita boleh pergi kepada analyze. Ni contoh, eh. saya tunjuk contoh je. Analyze descriptive statistic frequency. Anda boleh pergi. Analyze descriptive uh, statistic frequency. Saya akan ambil umur. Kemudian saya boleh pilih statistik yang saya nak. Saya nak mean. Saya nak minimum, saya nak maximum. Saya nak standard deviation. So all of this statistical analysis you can request and automatically The yes pay yes are going to produce it for you. Ha, you don't have to worry. Okay. Macam ni, saya tekan je okay. Dia akan keluar dekat output. Nampak? So, min umur 24. Standard deviation 3.8. Minimum umur 19. Maximum umur 36. So, katakanlah daripada data ni, <coughs> saya nak gunakan data kepada pencerahan dua kumpulan umur. Lebih 24, bawah 24. Sebab apa Encik Aizat buat 24 dengan bawah 24? Sebab statistically shown that kebanyakan responden daripada data kita ini mean dia 24. Faham eh? Itu sebab anda nak menjustifikasi sesuatu pun mestilah berdasarkan sesuatu fakta. Macam ni fakta dia 24 tu adalah dia punya mean. Jadi saya pergi kepada transform, saya pergi kepada record into different variable. Record into different variable maknanya apa? Tukar kepada variable yang lah lain. Saya ambil umur ni dan saya tukar kepada umur.cat. Boleh tak nak buat umur dot dog? Boleh? Boleh. Cat tu maksudnya kategori. Bukannya kucing. Cat tu categorical. Saya tekan change. Old and new values. Okay. Kat sini saya akan ajar komputer. Tengok baik-baik eh. Saya akan ajar komputer dengan beberapa cara. Awak boleh nampak ada dua kotak ni. Ini kotak old value. Yang ini kotak new value. Kita ajar komputer dengan beberapa cara. Contoh kita ajar komputer dalam bentuk lowest true. Kalau kurang daripada 24, ini adalah kumpulan satu. Okey. Kalau lebih daripada 24, ini adalah kumpulan dua. Nak jadikan kategori, data ni numerik nak jadikan kategori. So inilah cara dia. Kalau anda punya data tu ada dalam bentuk julat. Siapa-siapa yang umur daripada 19 sampai 24 pun boleh juga. 19 sampai 24. Nak buat macam ini pun boleh juga. Boleh juga. No problem. Ha, ini saya buat contoh. Eh saya buang. Kemudian anda bagi tahu 24 sampai 36. Ha, 24.01 lah. 24.01 sampai 36. Sebab maksimum umur tadi 36 kan? Ha, so kita dapat group. Kita tekan OK. So dia akan hasilkan kumpulan. Nampak? Umur.cat. Kita ada umur yang satu. Namanya bawah 24 tahun. Kita ada lagi satu umur atas 24 tahun. Faham? Faham eh? Okay, the next one. Last but not least. Kita akan buat kategori pada kita punya mark. Mark ni markah lah. <coughs> so, markah kita ni. Kita tengok kat sini berapa markah kita minimum dengan maksimum. Kita boleh check lah. Kita boleh gantikan umur ni dengan markah. So, kita tengok markah min, min dia lima. So, kita punya cut off dia adalah lima. Atas lima cerdik, bawah lima dot cerdik Okey, kita boleh transform, record into different variable. Okey, ni tadi formula dia saya paste dulu siap-siap. Kemudian saya buat formula baru. Transform, record into different variable. Saya reset. Saya ambil mark. Saya buat benda yang sama. Mark dot cat. Change all and new values. Berapa tadi markah dia? Lima. Bawah daripada lima, kosong lah. Kumpulan kosong atas daripada 5.01 kumpulan sa 1. So kumpulan 1 akan saya namakan sebagai kumpulan knowledgeable. Kumpulan yang lagi satu saya akan namakan sebagai not not knowledgeable lah. So satu adalah B, bijak. Kosong adalah hmm. Cakap tak bijak ni kecil hati cakap? Hmm. Okey, faham-faham ah. So kita ada dua kumpulan sekarang dan kita ada variable. So variable ni anda boleh seret tau. Anda boleh klik, anda boleh seret. Nampak? Kita boleh bawa dia ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah. Eh? So analisisnya, ada banyak lah analisis yang anda boleh buat. Anda boleh pergi kepada analyze, descriptive dan anda boleh pergi kepada frekuensi. Okey, biasanya frekuensi analisis ni kita akan ambil kepada yang bentuk nominal ni. Ha, ni semua nominal. Ha, ni contohlah anda nak tanda kan. Ha, anda boleh tanda ni semua ni. Sorry eh. Sekejap. Ha, ni semua anda boleh ambil ni. Mark.cat, umur.cat anda boleh tekan okey ataupun anda boleh tekan paste okey nampak dia terus bagi ni ha nah, sekelip mata dia bagi nampak eh ha berapa peratus nampak student ramai yang jawab adalah daripada crusus a uh, ppkp a uh, penyakit costa okey mark.cat hmm yang bijak 55 yang hmm 45 hmm ni maksudnya faham-faham ah okey Umur 69 atas daripada 24, 32 orang. Okey, ini kursus. Okey. So, ini contoh yang pertama dalam segi deskriptif. Katakan anda nak tengok correlation. Tadi, grup yang pertama saya cerita chi-square. Grup yang kedua, eh, grup yang pertama tadi, pagi saya cerita juga pasal t-test. Okey, ini katakan kita nak buat t-test. Analyze, compare mean, one sample t-test. Anda nak comparekan dengan markah kebangsaan. Markah kebangsaan setkan, anda punya min mesti lebih daripada enam. Tak boleh bawah enam. Kalau bawah enam, tak layak jadi orang yang berada di tempat kosta. Contoh lah. So, anda boleh tekan OK. So, kita boleh tengok sini. 5.5, kita punya min adalah enam. So, kita punya T adalah signifikan. So, maknanya adakah dia lebih atau kurang? Dia adalah statistically differ, lower than the standard. Standard nak enam, kita punya bawah daripada enam. Statistik different tak? Yes, statistically different okay berbeza secara statistik itu adalah contoh untuk hypothesis testing yang anda kena buat okey anda nak kena buat berapa banyak hypothesis testing buatlah sebanyak-banyaknya ha kemudian yang kedua buat uh, deskriptif buatlah satu uh, buatlah beberapa um, hypothesis testing kemudian saya nak tunjuk pula nak mencari perbezaan awak nak mencari perbezaan apa contoh nak tengok kan program mana yang bijak program mana yang dok bijak boleh anda boleh bagi pada compare mean anda pergi kepada one way ANOVA. Anda tengok mark ni, mark. Markah, anda comparekan markah ni dengan kursus. Sebab dia lebih daripada dua grup. Kalau lebih daripada dua grup, pakai ANOVA. Kalau anda ada lelaki dengan perempuan, dua grup saja pakai independent sample t-test. Null dia apa? All group are equal. Apa dia punya alternatif? All group are not equal. In term of the mean eh. Okay, dah siap. Anda akan pilih descriptive dan juga homo, uh, homogeneity of variance. Kemudian anda boleh tekan ok. So saya dah tekan ok tadi. So saya akan tengok sekarang outcome dia. Nah ha, ni contoh. Jururawat memang ada seorang je lah. Mustahil ada standard deviation kalau seorang. So based on mean, kita boleh pakai. So yang ni boleh pakai. So kita tengok ada beza ke tak? Jawapan dia, ada beza. Siapa markah yang paling tinggi? Fisioterapi. Jururawat. Nampaknya jururawat 6 uh, tak kira lah sebab seorang kan. <kissar> Fisioterapi 5.66 Student PPKP Ya Allah 5.8 <tuh> Faham? Ha. Paling tinggi 5.6.0 lah Okey awak yang kedua tertinggi ha, Macam tu lah contoh So maknanya statistically higher lah Than the other people who are not learn about the public health issue Something like that lah contoh eh Statistically different or not? Yes Sebab dia kurang daripada alpha kan betul? 0.025 kat bawah ni So ini contoh dia. So bila saya dah siap semua analisis ni, kenapa saya letak dalam sintaks je tadi? Ni contoh sintaks ni. Saya akan highlight semua ni, saya run sekali. Bila dia keluar sekali banyak, saya boleh export juga kepada bentuk Excel. Lepas tu saya boleh bagi komen kat situ. Untuk task awak ni, awak buat macam tu je. Tak payah susah-susah. Buat sebagai SPSS, lepas tu komen dalam bentuk Excel, khalas. Hantar yang itu. Okay? Jelas eh? buat yang itu. Okey, kemudian kita akan pergi lagi satu yang terakhir yang saya tunjuk tadi namanya korelasi. Ada dua lagi. Izinkan saya lagi dua. Analyze. Anda akan pergi correlate by variant. Kita nak tengok korelasi antara umur dengan kecerdikan. Adakah bertambah umurnya, bertambah juga kebijaksanaannya. Okey, kita boleh tekan paste ataupun ok. Dan bila kita tekan paste ataupun ok, maka kita run. Dia akan keluar macam ini. Nampak? Nilai dia adalah 0.27. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan 0.27 ni 0.27 ni adalah um, apakah dia punya nor nor nor. Apakah nor dia 0.27? Positif low correlation, betul tak? Ada korelasi tapi positif. Maknanya apa? Semakin meningkat umur seseorang, semakin bijak pandailah dia. Dalam ilmu bab kusta ni. Ha, itu maksud dia. So, maknanya kalau kita tengok dalam responden kita ni, semakin dia ni berumur, semakin dia pandai. <coughs> maknanya kalau junior-junior, dia tak pandai. Kalau dia dah senior, dia pandai sikit. Macam itulah. Ini contoh. Okay, last sekali adalah chi-square. Chi-square nak cari dekat mana? Analyze, descriptive, dan juga last sekali cross-tab. Okay, ini contoh cross-tab. Kita nak buat antara umur cat, umur, dan juga mark cat. Mark cat ni apa? Markah markah kategori tadi kan taraf pendidikan pun awak boleh masuk Kursus pun awak boleh masuk statistik awak klik ambil chi square kemudian cells ni awak akan ambil percentage by column okey walaupun awak tak fokus tak apa sebab nanti syntax ni saya akan bagi awak boleh try lah play with the syntax and then have a look what happen to your data eh okey ni contoh data no statistically different no statistically different and then no significantly associated. So kesimpulannya tidak ada lah antara distinct eh ha, walaupun ada perkaitan antara umur dan juga markah tadi. Okey itu saja untuk setakat ini saya tangguhkan dulu pembentangan saya.